Assalamualaikum dan selamat pagi. Ini adalah sambungan daripada tip pada startup. Kalau kita lihat startup ini mempunyai different kind of business. Yang paling kerap business modelnya sama ada B2C, business to consumer, ataupun B2B atau business to business. Jadi business to consumer ni kebanyakannya kita lihat aplikasi yang lebih kepada penawaran perkhidmatan kepada consumer directly lah. Jadi consumer tu boleh directly dia boleh purchase, subscribe produk ataupun perkhidmatan kita secara terus tanpa kita mempunyai perantaran di tengah-tengah. Dan selalunya B2C ini volumenya agak tinggi, kita memerlukan volume yang tinggi dan kita rasa sebab semua penduduk atau semua customer tu adalah persendirian. Jadi kalau ada 8 bilion itu, mungkin itulah 8 bilion kita punya customer, tapi customer base. Tapi secara realistiknya, kita perlu lihat bahawa kita punya market size tu menyelesaikan masalah segmen mana, market segmen yang mana. Kemungkinan kalau macam saya dalam bentuk katakan untuk rakib yang pergi kepada untuk orang pergi haji Jadi pergi haji mungkin market size saya adalah tiap tahun orang yang pergi haji hanya 2.3 juta sahaja. Jadi kalau kita lihat itu di world market, tapi kalau di Malaysia hanya 30,000. Itu ada market size. Dalam 30,000 itu kemungkinan 30,000 itu hanya berapa persen saja yang boleh subscribe kepada platform ataupun perkhidmatan kami. Jadi market size-nya agak kecil. Walaupun kita nampak 30,000 setiap tahun dan sebagainya, mungkin market size-nya agak kecil. Tapi kalau kita lihat orang tua mungkin berbeza. Sebagai contoh, orang tua tu mungkin daripada populasi sesebuah negara ia mungkin 10% ataupun 30%. Maka macam negara China sebagainya, kalau dia ada 1 bilion penduduk, kalau 30% tu agak tinggi kan, macam 300 juta. Jadi itu market size untuk orang-orang tua. Kemungkinan kita akan ambil sedikit daripada market size tu. Jadi di Malaysia mungkin kita tengok market size tu. Sekiranya business model kita business B2C. Jadi kita minta dia orang subscribe kepada kita directly. Itu macam kami punya rakib. Kami ada jual direct di online portal di mana mereka akan subscribe directly kepada kita. Tapi itu memerlukan kos yang agak tinggi untuk marketing. Kita kena buat creating awareness dan sebagainya, marketing program, bagi tahu kat semua orang bahawa kita ada servis ini. Kalau market kita, consumer kita di luar negara, macam mana kita nak sampaikan message kita di luar negara. Jadi kosnya dan masanya begitu tinggi untuk kita reach out to the market. Jadi kita kena berhati-hati sama ada business model itu sesuai atau tidak untuk produk kita lah. Selepas tu kami cuba buat B2B, the same produk tapi kita gunakan B2B nya market, di mana kita bekerjasama dengan syarikat-syarikat seperti travel agent yang yang berdepan dengan orang yang pergi haji, packaging dia punya produk dengan produk yang lain. Itu cara B2B. Kita work with another partner who interface dengan customer mereka. Jadi dengan cara ini kita tidak adalah directly kepada consumer directly. Kita punya marketing program lebih kepada the business partner. Kita kena create awareness pada business partner. Jadi itu perbezaan antara B2B dan B2C. Tapi B2B dia punya advantage dia, kalau dapat satu-satu projek senang sebab dia sekaligus. Dia punya reward tu agak tinggi sebab the amount dan you dapat projek tu agak besar. Mungkin berpuluh ribu, ratus ribu, juta dan sebagainya. Itu bergantung kepada size projek. Dan tapi sekiranya untuk dapatkan closure of the sales with the B2B nya, business partner ni memakan masa. Sebab kita perlukan relationship management, trust dan sebagainya sebelum mereka faham, dan kita kena mengajar mereka bagaimana nak menggunakan produk kita, bagaimana mereka boleh jualkan produk ini, sebab mungkin mereka agak belum mengenali produk ini macam mana fungsinya. Kelebihannya B2B ni, partner kita mempunyai customer, dia dah mempunyai pelanggan yang sedia ada, dan dia dah agak, yang lebih baiknya partner kita ni dia dalam bisnes dan industri tersebut, market segment tu. Jadi mereka lebih memahami bagaimana interaksi, bagaimana pelanggan mereka, dia punya behavior lah, macam purchasing behavior. Jadi kita tidak perlu interface directly. So menggunakan partner kita boleh reach out to their own market.
Lebih-lebih lagi kalau kita punya produk itu untuk ditawarkan di luar negara. Jadi kita memerlukan partner kita di sebelah sana untuk menjualkan produk kita. Jadi B2B ini prosesnya agak lama untuk closekan the sales, the deal. Kadang 3 bulan paling cepat, 6 bulan normal, 9 bulan atau setahun atau mungkin lebih sebab kita nak dapatkan relationshipnya. Tapi rewardnya agak tinggi lah. So marketingnya program berbeza dengan consumernya market. Kita tidak perlu dalam social media dan sebagainya. Tetapi kita perlu buat pitching directly to the kita punya partner. Gitulah bezanya antara B2B dengan B2C. Terima kasih.